Okay, now nak tunjukkan macam mana Cina matikan benang ni. Okay, dah masukkan benang ni, kita kena ke layer. Dah masuk, samakan hujung dia. Okay, samakan hujung dia. Then, tak macam ni. Oh my god, tak macam ni. Kita pusingkan. 1, 2, 3 pusing je lah banyak mana kita nak tebal yang mungkin. Okey, pegang kat ujung ni. Lepas tu, tolak jarum. Tarik. Sampai hujung. Yang mana baru jahit manik tu, jangan buat banyak benang bersimpul nanti. Okey, macam ni. Pusing. Okay, dah start menjahit. Alright, nak sambung jahit.